Assalamualaikum. Hari ni masak apa ya? Saya nak masak sambal tumis udang. Nasi lemak, masya Allah. Lincah sambal tumis. Nak goreng. Okay. So every time kalau nak masak sambal tumis ni kan, bukan apa tau, kita nak bergasak dengan dia punya rencah-rencah all over the kitchen eh. Tapi tak apalah. Dapur yang tak berkecah bila masak tu bukan masak namanya kan. Sabarlah ya Tuan Chef. Kalau awak kena percikan-percikan. Okay. So lagi tumis rencah, sambal tumis. I get feedback juga, ada yang mengatakan kenapa pakai minyak banyak, you know, kolesterol. You punya masakan tak sihat, masya Allah. Janganlah gitu. Kita selalu bersangka baik, okay? Kita kalau goreng sambal ini yang apa arwah umi saya ajar. Kalau kita nak masak sambal, sekejap eh. Kalau kita nak tumis sambal, tutup dulu sebelum dia dancing with the wolves. Kalau kita nak masak sambal, kita mesti apa? For me, I akan tunggu sampai habis masak. Then, apabila minyak tu terapung, I akan scoop up. So, less minyak dalam. But while cooking, I need the minyak untuk masakkan betul-betul I punya cili-cili ni. Kalau tak, bau mawong, tak sedap, pahit kan. Kita nak masak untuk family yang kita sayang. So, nak kena masak betul-betul lah. Okay? So, selalu bersangka baik. InsyaAllah, kita dapat baik-baik. Thank you. Ini apa nama? Petai. Masya Allah. Seperti biasa, saya rendam dengan filtered water dan letak garam sikit. This petai dah 2 minggu setengah dalam icebox. Masya Allah. Tetapi masih lagi fresh. Tengok, potong tengah-tengah dia. Selalu belah-belah lah. Takut dalam ada ulat kan. Masih baik guys. I think almost 3 weeks. Masya Allah. Alhamdulillah. Petai bukan murah kan? Mahal kan? Dan kita selalu masak tak semua. Tapi hari ni Alif paling suka petai. Jadi I put more lah, insyaAllah. Just sharing. Okay, third time pecah minyak. Dah letak ni asam sikit. Dah lagi nak masukkan dia lah. Back. Alhamdulillah. Rasa semua dah cukup. Everything dah cukup. Now masa untuk letak star of the show. Saya tak suka letak cepat-cepat sebab I suka dia gari-gari. And kenapa my sambal tumis ni I suka berkuah? Sebab I tak suka pekat-pekat sangat. Ni general preference lah, masing-masing ni preference kan. Kalau ada yang suka pekat, ada yang tak suka pekat. Ni saya masak sikit, kasih surut lagi sikit, pekat sikit. Dah siap. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan sedap. Alhamdulillah. Masak ni kan sebenarnya menduga kesabaran tau. Menduga kesabaran. Siap, siap lah. Dah merecu-recu. Sabar. Masak mesti mencuci, okey? Yang penting, keep cleaning. Rumah bersih. Jin dan syaitan pun tak pun nak duduk lah kan? Kalau rumah macam tongkang pecah, tak tahulah macam mana. So, rajin-rajin lah bersihkan rumah. Okey? Mana sibuk Instagram, TikTok aja. Rumah tak pelayan kan? Let's go. Alhamdulillah dah siap. Masya Allah. Alhamdulillah rezeki Allah. So, saya baru taburkan bawang potong bulat-bulat ke atas. Dan matikan, adikan, periuk kecil. Next, goreng ayam, goreng bergedil. Dan telur dadar. Dah jadi lauk. Masya Allah. Alhamdulillah. Selalu bersyukur kerana ramai yang tak ada makanan. Yang tak ada Allah. Akbar, anak-anak Palestin. Hilang ibu bapa, hilang tempat bergantung, hilang kediaman. Masya Allah, ya Allah. Semoga Allah limpahkan rahmat dia. Hanya Allah yang tahu apa yang kita tidak tahu.
di bumi Palestin. Insyaallah, amin amin ya rabbal alamin. Goreng ayam ni lah, golden chicken boxing. Wah, chicken boxing juga chicken mana boxing juga, halal, halalan tayyiban insyaallah. Lepas tu nak goreng bergedil, nak goreng bergedil, goreng tahu dan omelet udang lah rasanya hari ini insyaallah. Telur dadar udang, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, the boxing wing kan very tercantik tau. Nampak tak? Cute, cute. Rasa tak tahu lagi lah, nanti lah kasih Big Boss rasa dia. Saya nak kena respect Big Boss kan. Kalau kita respect Big Boss, insyaAllah everything will be good. Alhamdulillah. Ini kecil ni, Cik Salam. Buat apa Cik Aziz? Ini kecil ni. Apple tak, apple kecil atau besar dia tetap ada. Apple okay. Manis atau tak manis? Tak. Jangan, jangan ungkar kalau biniknya cakap. Jangan. It looks sweet to me. I beli yang yang premium punya tau. Dia dulu kat luar punya. Yeah, no, but it's premium. Sedap rasalah. Dah habis masak, nak berunjuk kaki sekejap. Minumlah Gold Rose dengan oxnya terbaik, alhamdulillah. So, Gold Rose ni memang kopi yang sedap. Okay. And then you have oats milk. Oats milk ni pun sedap. Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Up to you lah. Nak letak banyak kat for me, nak letak banyak sikit. Pasal apa, I suka lemak-lemak dia. Dah cantik. Lagi sikit. Tak payah gula, okay? Minum gitu pun dah sedap. Kita ni dah manis. Macam ya. Sambal tumis udang. Sedap dia macam slow aja. Ya. Paksa eh. First meal. Eh, you dapat dia punya ini tak? Dia punya apa nama? Pertama letak sikit. Pate, pate. Abang, banyak bang dia letak. Masya Allah. Oh, ni. Ya? Sambal pedas tak? Tak, manis. Manis? Apa gula lah. Pasal nanti you all complain pedas, pedas, pedas. Pedas-pedas manja lah bang. So like I said, the tips that I shared about the cucumber ya. It works lah ya. Cucumber ni dah dekat 3 minggu kat dalam icebox. Kenapa? Kenapa? Masuk dalam apa nama plastik yang seal tu. And then you letak sudu besi. Masalah. Tapi yang belum potong lah, provided dia belum potong tau. Kalau dia potong lah, nanti dia dah berhenti. Bukan, lembek nanti kalau kita simpan gitu je, dia lembek kan. So, Umi buat, Umi try the tips, Masya Allah, it works. This one, garing lagi kan cucumber dia? Ya. Yeah? Garing. Ha.